G E get. G A gap. P E G peg. R A G rag. O hot. M O mop. P O pot. D O G dog. S A N sun. D mud. Cup. D G Doug. L egg. Leg. Eat. Fit. Fat. Fan. Puff. B A G bag. B E G big. A B cub. R A B crab.